Baik, di Terengganu pula, Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu JHEAT dan Pejabat Agama Daerah ditutup hari ini. Pesuruhjaya JHEAT Mat Aziz Azmi Arshad berkata ia susulan langkah pencegahan selepas beberapa pegawainya terlibat dalam program bersama menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Dr. Zulkifli Mohamed Al-Bakri sebelum ini. Menurutnya, pegawai serta kakitangan tersebut telah melakukan ujian saringan dan masih menunggu keputusan. Selain itu, penutupan operasi itu juga bagi memberi laluan kepada kerja-kerja sanitasi dilakukan dan kesemua pegawai serta kakitangan diarahkan menjalankan tugas dari rumah. Mat Azmi berkata setakat ini aktiviti keagamaan di masjid dan surau masih berjalan seperti biasa. Semalam Dr. Zulkifli Mohamed mengesahkan beliau kini menerima rawatan selepas disahkan positif COVID-19. Jangan eksploitasi pemandu teksi untuk kaut keuntungan itu.